Suara Kak Liza tak dengar. Suara Ajar tak dengar Ajar? Suara saya dengar kan? Ke saya mula ni? Oh. Okay lah. Okay Kak Liza buka lagi satu telefon. Bolehkah, boleh lah, Dengar boleh. suara tak? بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدى وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربنا يسير ولا تعسير وتميل الخير ربي زدني علما آمين يا رب العالمين أستاذ Uh, hari ini uh, Ustaz kata nak masuk pengajaran ayat 1 sampai 5 Kita dah habis pengenalan dan sampai ayat kelima dah Okey. Boleh ulang kembali apa yang kita telah pelajari minggu lepas. Minggu lepas kita belajar tentang pembahagian segmen surah. Ada enam bahagian. Ada enam bahagian. Bahagian. Okay, bahagian. bahagian pertama, 1. Bahagian pertama ayat satu sampai lima iaitu persoalan orang musyrikin tentang nabak. Uh, bahagian kedua ayat 6 hingga 16 dalil-dalil uh, atau bukti tentang hari kiamat yang menunjukkan bahawa uh, naba itu pasti terjadi ada sembilan bukti sembilan uh, ke sepuluh, sepuluh. Uh, ustaz cakap sembilan Ah huh? uh, ada sembilan. Oh, sembilan ke? Mm, -mm. Bukan, bukan, sepuluh kan? Eh? dan uh, ada 9. Ayat, uh, ayat 9 tu uh, ayat 6 uh, bumi yang Allah hamparkan ayat 7 gunung-ganang right. sebagai pasak ayat 8 uh, manusia hidup berpasang-pasangan ayat 9 tidur sebagai rehat ayat 10 malam sebagai pakaian bagi manusia ayat 11 waktu siang masa untuk cari rezeki ayat 12 tujuh petala langit yang kukuh ayat 13 matahari terang cahayanya ayat 14 15 dan 16 awan dan tentang awan dan air hujan yang 9 tu ustaz. Yang bahagian kedua. Hmm. Okey. Okey. Kita ha. bincang pengajaran sekejap lagi. Ha. Jadi okay. kita terus kepada nilah. Kepada uh, tafsiran ayat terlebih dahulu. Kemudian nanti kita akan ulang kembali uh, pengajaran daripada ayat yang pertama sehingga kepada ayat yang kita akan bincangkan pada petang ini dalam tempoh 1 jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan -puan dan puan-puan rahimani rahimakumullah. Alhamdulillah segala puji bagi Allah yang merupakan Rabbul Alamin, ya eh, pentadbir bagi sekalian alam. Selawat dan salam yang kita ucapkan, yang kita panjatkan untuk bagi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para isterinya, kepada ahli keluarganya dan juga kepada sesiapa yang mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah hari kiamat. Alhamdulillah petang ni kita dapat mengqawwakkan ya menggantikan pengisian yang sepatutnya dijalankan pada hari Selasa yang lalu. Namun hari Selasa yang lalu saya uh, tidak dapat uh, apa meneruskan uh, pengisian namun begitu alhamdulillah rahmat Allah yang besar yang Allah bagi kepada kita walaupun kita kesibukan walaupun banyak perkara yang perlu kita uruskan Allah memilih kita untuk diberikan taufik untuk kita sama-sama mengikuti secara langsung ataupun mengikuti secara tidak langsung Uh, di uh, FB page Akademi Tadabbur Malaysia. Tuan-tuan, pengisian kita pada petang ini ataupun pada setiap mingguan ia adalah anjuran jemaah Ahsanu Amala ataupun ringkasannya adalah J A A. Jemaah Ahsanul Amala. Okey. Tuan-tuan, saya uh, sangat suka kalau mengulang secara ringkas apa yang telah kita pelajari pada minggu lepas dan ia lebih kepada memperhalusi beberapa ayat yang telah pun kita lalui. Baik, pada ayat yang pertama. Okey, tuan-tuan kalau ada Quran terjemahan, tuan-tuan boleh buka muka surat 584. 584. Okey. Ayat yang pertama yang telah kita ketahui Allah Taala berfirman a'udzu billahi rajim amma yatasaalun. Okey, ayat yang pertama Allah memberitahu kepada kita dulu waktu zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi belum lagi berhijrah, Nabi berada di Makkahul Mukarramah ada isu yang manusia pada ketika itu saling bertanya-tanya. Ha, yang tersa'alun tu mereka saling bertanya antara satu pihak kepada satu pihak. Mereka bertanya-tanya ni bukan bertanya dengan niat untuk dapat jawapan. Ha, tetapi mereka saling bertanya ini antara niatnya adalah untuk ada yang bertanya itu niatnya untuk merendah-rendahkan, mengiji-ngiji. Jadi seolah-olah mereka kata, uh, seolahnya mereka bertanya tu macam bukan tujuan nak dapat kebenaran, tapi nak merimah-rimahkan apa yang nak disampaikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang telah disampaikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita tahu ia adalah sebenarnya berkenaan dengan apa? Amin Nabi Ilah pada ayat yang kedua tentang berita yang agung. Okey, berita yang agung itu adalah merujuk kepada apa? Tentang hari dihidupkan semula manusia setelah mati. Jadi itulah dimaksudkan dengan berita yang agung. Baik. Tuan-tuan, kalau kita perhati pada huruf amma tu ain dengan mim tu, kalau kita uh, perhalusi sebenarnya amma tu dia terdiri daripada dua patah perkataan sebenarnya iaitu huruf ain dengan nun an lepas tu ada huruf uh, ada huruf mim alif ma sepatutnya an campur dengan ma tapi digabungkan ia jadilah ringkasan am ma jadi huruf alif itu tak ditulis pada ayat yang pertama sepatutnya dia bunyi ma ma mim alif tapi tak dimasukkan uh, antara hikmahnya untuk mudah sebutlah kan jadi an dengan ma jadi digabung jadi amma am, namun begitu kalau menurut uh, tafsir al-misbah Allah buang alif itu juga sebenarnya membawa juga maksud yang tersirat Allah nak kata buang huruf itu seolah tuan kata dah lah benda tu tak payah nak di tak payah nak dipersoalkan lagi berhentilah dia stop dia jadi seolah-olah huruf alif itu tiada selepas huruf mim tu sepatutnya ma tapi tak ada antara yang tersiratnya adalah Allah Taala nak suruh mereka apa berhenti kan buang pe, -per -per pertanyaan itu terima dia itu diulas oleh uh, Pak Kon dalam Tafsir Al Misbah. Okey. Kemudian dalam ayat yang kedua kita jumpa perkataan annaba. Annaba. Okey, annaba hampir sama tak dengan dengan perkataan dengan, dengan kalimah annabi. Uh, annabi sebenarnya saham, sama dengan kalimah annaba. Jadi annaba kat situ juga Dekat dengan kalimah An-Nabi. Okay, An-Nabak tu apa? An-Nabak tu berita. Cuma tuan-tuan kena catat. Uh, dalam Quran, ada kalimah berita yang kadang-kadang Allah menggunakan kalimah Al-Khabar. Khabar. Khabar. Uh, itu ada perkataan Akhbar. Seperti mana dalam surah uh, dalam surah Al-Zalah tu kan? يَوْمَ إِذِنْ تُحَدِّسُ أَخْرُ ba'ruha akhbar ah ha, akhbar tu berita jadi kita pun uh, letaklah istilah surat khabar surat berita uh, kalimah yang kedua adalah annaba cuma apa bezanya kalau guna al khabar dengan annaba annaba itu sebenarnya ia merujuk kepada berita yang sangat besar dia bukan berita yang uh, besa-besa bukan dia bu dia berita yang besar sebab tu digunakan naba ia berbeza dengan khabar itu perbezaan dia kalau uh, kalau kita nak perhaluskanlah perbezaan kalimah annaba dengan khabar kalau berita yang sangat besar dia guna annaba okey menariknya juga dalam ayat yang kedua ada perkataan azim azim tu maksudnya apa yang agung Um, kalau tak guna Al-Azim pun, kalau Allah kata Anin Nabak, Nabak tu sendiri sudah menunjukkan pengertian yang berita besar, tetapi apabila ditambah dengan Al Azim, ha -ha, maka sesungguhnya berita tu bukan biasa-biasa. Maknanya sangat, sangat besar. Sebab ditambah dengan Al-Azim. Kalau kita tengok Al-Azim tu maknanya, Al Azim tu Nama, kan Allah tu namanya Al-Azim yang maha agung Jadi Al-Azim tu maksudnya agung Yang besar Jadi peletakan uh, kalimah Al-Azim Selepas An-Nabak Nak menjadi penguat Pengukuh Bahawa berita itu bukan sekadar besar Berita juga macam berita yang Sangat luar biasa uh, Jadi An-Nabak Al-Azim tu apa? Adalah hari Dihidupkan kembali manusia Rupanya tuan-tuan Hari dihidupkan manusia ni bukan satu berita yang main-main. Kenapa kita kata bukan berita yang main-main? Kalau berita yang besar, berita yang besar, ia akan membawa kepada kita kena ambil tindakan. Kita perlu ada action dia. Kita kena buat sesuatu setelah mengetahui berita besar. Okay, contoh contoh. Okey, ada satu berita besar ya. Di Malaysia ni telah timbul satu berita besar akan berlaku uh, akan berlaku uh, tsunami yang paling kuat sekali. Uh, so kita kena buat apa kalau dengar tsunami yang paling kuat? So kita kena bertindak. Buat dia berita yang bukan main-main ni. Dia bukan sekadar uh, banjir kilat, tapi ni tsunami. Uh, jadi kalau Allah guna annab berita yang besar lepas tu ada pula perkataan azim maknanya kita perlu mengambil tindakan daripada berita itu bukan sekadar kita meyakini annaba alazim itu wujud tetapi perlu ada kepada tindakan kena buat sesuatu baik kemudian pada ayat 23 kita jumpa Allah memberitahu kepada kita dalam ramai-ramai yang yatasa'alun tu, no, yang saling bertanya-bertanya tu, ada di kalangan mereka ini, Allah Ta'ala kata, mereka ini tak sependapat. Sebab itu ada perkataan muh telefon. Ha, mereka ini tidak sependapat. Mereka atau apa? Mereka uh, ber, bertelingkah. Ha, bertelingkah dekat situ membawa maksud ada yang percaya naba al azim dan ada yang enggak percaya an naba al azim yang enggak percaya naba al azim ni yang tak percaya an al azim ni bukan dia tak percaya uh, sekejap je tapi dia tak percaya tu sampai bila-bila dia tak percaya sampai bila-bila dia tak bersetuju kenapa kita kata macam tu sebab perkataan mukhtalifun ia adalah kata nama dia mukhtalifun ni iaitu uh, pihak berselisih ni bertelingkah ni dia sama macam kita guna kalimah munafiqun orang-orang munafiq ataupun kata nama uh, al-kafiru macam tu ah uh, dia dia dipanggil dipanggil dia panggil, dia panggil, uh, dia panggil uh, isim dia panggil kata nama maknanya pihak yang tak percaya kepada hari kebangkitan ni dia memang tak percaya siapa bila bila lah ha, dia dia sentiasa mencari jalan untuk tak percaya tentang adanya an-nabi al betul ada ada perkataan muh telefon okey kemudian kita masuk kepada ayat yang keempat okey ayat yang keempat kita dah belajarkan minggu lepas ayat yang keempat tapi saya nak perhaluskan sikit lagi Okey, perkataan kalla. Okey, perkataan kalla salah satu fungsinya di dalam al-Quran adalah untuk apa? Adalah untuk membuat bantahan ataupun digunakan untuk membuat bangkangan ataupun menidakkan. Jadi kalla kat situ kalau kita baca terjemahan adalah jangan sekali-kali. Maksudnya apa? Jangan sekali-kali nak berselisih, jangan sekali-kali nak menolak. Itu penggunaan kala dalam konteks ayat ini. Kenapa kita kata dalam konteks ayat ini? Kerana tidak semua kalimah kala di dalam Al-Quran berfungsi untuk melarang. Berfungsi untuk Uh, apa untuk membangkang. Okey, tapi dalam konteks ini kala ni adalah untuk apa? Untuk mereka ini berhenti. Itu kita kata jangan sekali-kali nak berselisih, nak bersoal jawab sepatutnya terima yakin. Okey. Saya lamun, saya lamun kelak mereka akan ketahui. Okey. Dalam ayat ini kenapa Allah guna huruf sa akan? Okey. Kita sedia maklum dalam Quran kalau situasi yang akan berlaku akan Allah kadang-kadang menggunakan huruf sin macam sayalamun kadang-kadang Allah guna saufa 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 tu akan juga saufa akan saufa tu huruf sin waufa dia macam dalam surah

dia punya jarak akan tu sebenarnya lebih dekat berbanding kalau guna saufa jadi Allah nak sampaikan rupa-rupanya kiamat ni sebenarnya bukan jauh dekat dah dekat dah ha, itulah yang kita Allah gunakan saufa jadi so, ayat ayat kata apa jangan sekali-kali kamu nak menidakkan okey saya kamu akan ketahui nanti. Seolah-olahnya macam kiamat tu dah dekat dah, dah hampir dah. Nanti korang tahulah kiamat tu macam mana, kiamat itu bagaimana. Okey, itu ayat nombor 4. Okey, ayat nombor 5 okey, ada penggunaan kalimah summa. Sum, summa. Okey, summa kalau kita terjemahkan summa, biasanya kita terjemah kemudian kan? Summa. Kemudian. Namun begitu, summa dekat ayat ini, ia berfungsi untuk apa? Untuk membuat penekanan. Dia bukan sekadar nak kata kemudian. Tapi sebenarnya summa kat situ, tuan nak kata macam nak tekankan lagi ni jangan sekali-kali kala. Ah ha, ni dia macam dia nak dia nak ayat tu sebenarnya adalah untuk apa mengukuhkan apa yang Allah telah katakan pada ayat yang ke yang keempat. Okey saya. Okey, datang tuan-tuan jelas untuk ayat nombor 5. Okey. Ayat nombor 5 ni pula berlaku uh, per perbincangan di kalangan para ulama' tafsir sebab apa tau? sebab ulang dua kali tu saya'lamun saya'lamun jadi saya'lamun ayat nombor empat tu maknanya apa? saya'lamun dekat ayat nombor kelima tu maknanya apa? tapi kita tahu isu dia sebenarnya adalah tentang hidup semula selepas mati Okey, tetapi saya lamun kamu semua akan mengetahui tentang hidup selepas mati tu. Lepas tu ulang sekali lagi saya lamun. Okey, ada para ulama uh, seperti uh, al Imam Al Zahhak, Al Zahhak seorang tabi'in, beliau mengatakan ayat keempat itu Allah nak tujukan kepada orang kafir. Manakala ayat yang kelima, Allah Ta'ala nak tunjukkan kepada orang-orang yang beriman. Seolah-olah Allah Ta'ala menegur kepada kedua-dua pihak. Kenapa kedua-dua pihak? Kerana kedua-dua pihak inilah yang ada pada ayat mukhtalifun. Ayat nombor tiga tadi kan kita kata mukhtalifun tu ada mereka telah berselisih. Okey, maknanya ada yang beriman, ada yang tak beriman. Jadi untuk menekankan bahawa uh, kiamat itu nanti akan diketahui, ah, maka satu ditujukan kepada orang kafir, satu ditujukan kepada orang yang beriman. Itu tafsiran daripada al-Imam Ad-Dhahhak salat Okey, tafsiran lain ya. Tafsiran lain mengatakan Okey, tafsiran pertama tadi yang ayat 5 tu fungsi dia apa? Untuk menegaskan. Ah ha, untuk menegaskan lagi apa yang diperkatakan ayat nombor 4. Okey, tafsiran kedua yang kita sebut al tadi tu. Ayat 4 untuk orang kafir, ayat 5 untuk orang yang beriman. Okey, yang ketiga. Ada pentafsiran mengatakan um, ada tafsiran mengatakan ayat yang keempat tu tentang mereka akan mengetahui ketika mana ketika mana mereka di dihidupkan ha, dihidupkan daripada mati itu ha, saya mereka akan tahu okey manakala saya yang kedua adalah merujuk kepada mereka melihat neraka itu di depan mata mereka. Ah, ha, boleh faham tak maksudnya? So saya pertama merujuk kepada mula-mula hidup daripada kubur dan bangkit daripada kubur hidup saya'lamun yang kedua adalah melihat neraka di depan mata. Okey. Jelas atau mubarakihmani wa rahimakumullah. Okey, cukup dengan taksiran tersebut. Tapi kita faham kala dekat situ adalah untuk apa fungsinya adalah untuk me Uh, tujuannya adalah untuk apa untuk me, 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 memberhentikan untuk menidakkan untuk bangkang bagi siapa-siapa yang tak percaya kepada hari kiamat baik kita lanjutkan kepada ayat nombor 6 baru kita masuk ayat nombor 6 minta maaf tuan puan saya ulang kembali kerana nak ada penambah maklumat sebab siri yang pertama minggu lepas kita tak boleh cerita panjang kita ambil dulu apa yang perlu dulu So kalau semua perkara nak cerita dalam tempoh satu masa nanti takut padat sangat. Kita terlalu pa padat untuk di untuk dihadam. So sikit-sikit. Baik. Kita masuk ayat yang ke-6. Ayat yang ke-6 merupakan merupakan apa? Merupakan bukti yang pertama yang membuktikan bahawasanya kehidupan selepas mati itu boleh berlaku. Bukti pertama apa? Iaitu ayatnya A'udzubillahi minasyaitanir rajim alam naj'alil alda mihada. Allah mengatakan bukankah alam bukankah naj'ali kami telah menjadikan al-ardha bumi mihada sebagai hamparan Okey, so bukti pertama dikaitkan dengan bukti apa? Bukti bu, bumi yang dijadikan sebagai hamparan. Okey. Kalau saya tanya, kita mesti bertanya kan? Kita kalau kita tadabur ni, kita kena uh, kritis lah. Maksudnya kita kena tanya. kan Macam, kenapa Allah ja -ah, Apa, apa, apa hikmahnya Uh, mengatakan Allah menciptakan bumi ini sebagai hamparan menjadi bukti bahawa Allah ini mampu untuk menghidupkan manusia yang telah mati. Siapa boleh uh, terangkan? Dia, maksudnya perkaitan penyebutan Al-Arma sebagai mihada bukti kepada wujudnya hari kebangkitan. Boleh? Jadi, siapa sapa boleh sebut dia punya uh, uh, perkaitannya sebab ha sebab kenapa a uh, ber berdenung tu kak? Ya sebab tukar pakai dekat phone. Alright. Sebab kat tukar pakai dekat phone. Nah tak uh, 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 sebab bumi kan kalau bumi yang kering kan kontang kan selalunya bila dia nak hidupkan semula Allah turunkan hujan jadi basah ditumbuh pokok-pokok semua macam tu lah kita besok pun. Okay, itu uh, itu kita akan jumpa nanti kak. Kita akan jumpa nanti alasan itu dekat ayat yang waja'alna uh, ayat dekat tu nanti dekat ayat wa anzalna minal mu'sirati ma'an fajjaja ayat nombor 14 kak. Kita akan jumpa nanti alasan tu. Betul akak bagi tu memang salah satu alasannya. Tapi tu nanti dia sangat dekat dengan ayat nombor nombor apa nombor nombor eh uh, apa 14 eh wa Okey. Ada ada lagi tak? Uh, alasan yang, yang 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 hikmah yang lain. Kenapa contoh uh, soalannya macam ni lah Kalau kalau kita nak ajar anak kita kan, kita nak kata uh, hari kiamat ni nak selepas orang mati kita boleh hidup balik. Okey, anak tanya apa buktinya? Lah, buktinya tengoklah bumi yang luas yang Allah jadikan sebagai hamparan ni. Tu nak kita tanya, apa relevan apa uh, apa berkaitan dia? Sebab okay. sebab nanti kan kita akan dibangkitkan dekat padang mahsyar tu satu hamparan juga. Mahsyar tu satu hamparan. Oh, okey, ada ada um, perkaitan dari sudut fungsi bumi. Okey. Jawapannya Hmm, jawapannya sama macam uh, bukan kaedah ni teknik ni bukti pertama ni sebenarnya Allah gunakan juga ketika mana kita pen baca surah yasin. Kalau kita baca surah yasin kan uh, surah nombor 36 ingat tak Allah pernah mengemukakan bukti yang sama macam uh, ayat nombor 81 dan surah Yasin buka surat 445 ya Allah gunakan ayat walaisallazi khalaqas samawati wal ard biqadirin kan ayat nombor 81 kan Allah Taala mengatakan ayat nombor 81 Allah mengatakan apa bukankah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi berkuasa untuk menciptakan semula manusia jadi ayat 81 tu menyebutkan cara yang sama untuk menunjukkan boleh hidup kembali. Okey. Apa perkaitan dengan bumi ni? Okey. Tuan-tuan rahimani wa rahim Kita selalu tahu kan benda yang manusia boleh nampak depan mata apa? Bumilah, betul tak? Kan? bumi ni kecil ke besar ke, ke bagaimana bumi? Besar, Ustaz. Ah, bumi ni besar. Kan? Bumi ni besar What? luas sangat. Okey. Okay luas eh. Okey. Kalau eh kalau kita guna hujah, ni dipanggil hujah uh, hujah ayat-ayat kauniah. Kalau kita tanya kan, antara manusia dengan bumi ni mana yang lebih susah untuk Allah cipta. Bumi lah Ustaz. Nak haba manusia tu kerdil. Bumi tu besar. Ha, ah, Yang bumi ni luas kan. Tak lagi manusia. Ah, semua manusia boleh letak pada satu pada satu bumi. Tak ada bumi yang tak cukup, tak cukup untuk diletakkan manusia. Jadi alasannya adalah kerana Allah nak beritahu macam ni begini orang yang tak percaya Allah boleh hidupkan orang yang dah mati dah hancur tulang-tulang betul tak dah jadi tanah ni sebenarnya mereka sebenarnya meragui kekuasaan Allah kehebatan Allah jadi untuk menunjukkan Allah itu berkuasa maka Allah datang kala isu tentang bumi ni kerana bumi ini mereka semua orang tahu eh luasnya bumi ni besarnya bumi ni jadi jadi hikmah tanya pasal bumi ni tolot tolot uh, tuliskan uh, surah lainnya surah ghafir eh surah ghafir surah yang ke-40 ayat 57 ayat 57 muka surat 473 okey surah ghafir Surah yang ke-40, ayat 57, muka surah 403, 473. Ha, Allah tanya tentang bumi ni. Allah tanya, Allah Ta'ala tanya apa? Allah kata, لَخَلْقُ wal وَالْأَلْقِ Akbaru min khalqin nas Allah Ta'ala kata apa? Allah bertanya, Allah berfirman Sesungguhnya nak ciptakan langit dan bumi lebih besar daripada penciptaan maknu, manusia. Maknanya Tuhan nak kata, kalau nak cipta langit ni, kalau kalau kita faham soalannya macam nak cipta langit ni, oh lagi payah daripada nak ciptakan maknu, nak ciptakan manusia. Tapi kita tahu, bagi Allah tidak ada kepayahan pun. Sedikit pun tidak kepayahan. Tapi nak bagi faham manusia ni, kalau ke kerdilnya lah manusia ni nak dibandingkan dengan bu bumi yang luas tu ha, itulah di antara alasannya kenapa dijadikan bukti yang pertama pada bu bumi okey dah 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 dapat uh, apa uh, apa jawapan tadi tu okey justifikasi kenapa bumi dijadikan bukti yang pertama okey sebelum kita pergi kepada bukti yang kedua tuan-tuan cuba tengok ayat yang nombor 6 tadi tu ya okay, ayat namun betul lah ayat yang mihada tadi tu bulatkan dekat perkataan mihada okey bulatkan dekat perkataan uh, mihada alam naj'alil ardi mihada okey tuan-tuan uh, mihada tu hamparan kan hamparan okey sebenarnya Allah pernah juga menggunakan menyebutkan bumi ini bukan dibaca mim tu huruf bawah tapi Allah pernah menyebut bumi itu mim tu huruf atas iaitu mah ayat ini mim dari bawah kan mihada tapi tapi pada ayat lain tempat lain Allah kata bumi ini adalah mahdan apa okey dalil dia bukti dia okey cuba tuan-tuan buka surah yang ke-40 iaitu surah ta eh, surah ke-40 surah yang ke-20 ah ha, tak silap saya surah ta ha kan surah yang ke-20 okey buka dulu surah yang ke-20 betul tak surah ta to ha oh ha okey surah ta ha okey lihat ayat nombor 50 rujuk ayat nombor 50. Eh, ayat yang ke-50 ni eh maafkan saya surah Taha ke ni. Surah 20 tu surah Taha Ustaz. Sekejap sekejap. Mohon ampun sekejap. Ya, yeah, sekejap sekejap. Saya ni itulah sebab tak hafal Quran kan. Jadi jadi pening. Sekejap. Sekejap ya. Yeah. Bagi saya sekejap hmm. Sekejap ya Allah. Sekejap Okey, ayat nombor ni Lima puluh tiga Bukan ayat nombor lima puluh Betul surah faham Tapi ayat nombor lima puluh tiga Dah buka dah. Ayat surah Taha, surah yang ke-20, ayat 53. Ha, saya tersalah ayat. Muka surah, surah 300, 300. 300. Ha, betul, 315. Baris yang kedua. Baris yang kedua. Cuba kita lihat, ayat tu Allah sebut lain dia punya bunyi dia. al ja'ala lakumul al-dhamah kalau tadi itu apa? Mihada. Kat sini, mahda. Apa itu mahda? Mahda ni, hamparan juga. Cuma, kalau kita pahalu ni mahda ni dia macam buayan. Kan kita dulu dengar kan, kata-kata tu. Tutuklah ilmu minal mahdi ilal lahdi. kan keluar slogan tu kan. Tuntutlah ilmu daripada buayan sampai ke liang lahat. Selalu kita dengar waktu sekolah kan? Talabul ilm minal mahdi. Mahdi ni kalau min tu berbaris di atas, kalau mahda, ia merujuk kepada makna ayunan buayan. Tapi dalam ayat tadi Allah guna mihada hamparan. Sebenarnya sama. Okey. Soalannya, seolah-olahnya Allah Ta'ala nak mengatakan bahawa bumi yang Allah hamparkan ini, yang luas yang Allah hamparkan itu sebenarnya juga adalah Allah nak jadikan ia sebagai apa? Untuk kegunaan manusia umpama umpama apa? Umpama hamparan buaya. Uh, buaya ni cakap buaya kan macam kita enjoy dia, tolak dia kan? Soalnya Tuhan nak kata bahawasanya bumi ni uh, Alion tu macam macam Allah nak bagi kesenangan, Allah nak bagi untuk apa? Untuk nikmat. Ha, itu digunakan perkataan uh, mihada. Tapi yang lain sebenarnya kadang-kadang Allah guna juga sebagai ma mahda. Okey. Jelas untuk ayat nombor bukti yang pertama. Okey, ada apa persoalan tak sebelum kita nak masuk kepada ayat yang berikutnya yang menjadi bukti yang ke bukti yang kedua. Okey, bukti yang kedua Allah mengatakan wal jibala. Okey, wal jibala ayat ketujuh dan gunung ganang itu autada. Kami jadikan ia sebagai apa? Sebagai pasak. Autada ni adalah pasak. Okey. Autada adalah pa Pasak. Okey ayat nombor nombor apa nombor 7 ni kalau um, kalau kita perhaluskan kan kenapa Allah tunjukkan kenapa Allah nak suruh kenapa Allah sebut ikan gunung ganang sebagai pasak kalau macam bumi tadi kita faham bumi ni lu, luas dia pun boleh nampak depan mata luasnya berbanding cipta manusia tu. Tapi kalau gunung-ganang pula kat mana dia punya apa kat mana dia punya apa perkaitan dia? Perkaitan untuk membatu. Sebab, sebab ha. gunung-ganang ha. gunung selalu kita nampak dia satu sebagai satu benda yang kuat, kukuh. Sebab tu Allah kata sebagai pasak. Okey, sebagai pasak benar jaza kilal khaira. Kita tahu uh, gunung ganang ni dia sebagai pasak. Dia orang Arab ni begini orang Arab ni mereka selalu dirikan kemah kan dia buat kemah, kemah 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 macam mana nak pastikan kemah yang besar tu boleh berdiri mereka akan buat apa mereka akan pasak dengan kalau macam kita buat kemah kan dulu kan nak tarik kemah lepas tu nak bagi dia kukuh kan di di dia apa di dipaku di apa uh, dipakulah pacar. betul tak ah uh, dipacak betul kita nak pacak dia so kita kena pakulah betul tak Bagus. Jadi orang Arab ni mereka memang dikelilingi dengan gunung-gunung. Betul tak? Mereka dikelilingi dengan jibal dan mereka paham a uh, gunung ni sebagai uh, sebagai pasak bumi, gunung ni sebagai penghalang angin dan sebagainya. Dan perkataan autada tu sangat dekat dengan dengan apa dengan penduduk Mekah sebab mereka selalu dirikan khemah. Untuk so, tegakkan kemah tu mereka perlu ada pasaknya. Jadi pasak tu itu yang ada perkataan autada. Autada ni adalah Dia di, diambil di daripada perkataan watadu. Dia merujuk macam paku yang besar. Ha, paku juga dikaitkan dengan perkataan watadu. Ha, itu yang autada. Jalan dan puan, sebab apa? Sebab, sebab Allah takkan bagi contoh yang manusia tak boleh nak tak boleh nak faham, tak boleh nak tangkap. Jadi Allah bagikan contoh-contoh yang depan mata mereka, yang yang mereka gunakan, yang mereka dapat tengok dan sebagainya. Okay. Jadi itu adalah bukti yang ke yang kedua. Okay. Bukti yang ketiga, duduknya pada ayat nombor nombor sedi, ayat nombor 8 wa khalaqnakum azwaaj. Dan kami menciptakan dan kami telah menciptakan kamu berpasang pasangan. Okey, kami telah menciptakan kamu secara berpasang pasangan. Okey, azwaja ni berpasang pasangan. Okey. Allah telah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Hmm, okay. Okey. Apa maksud berpasang-pasangan? Dekat ayat tu? Ada lelaki dan perempuan. Okay, lagi lagi? Lagi? Lagi. Okey, selain pada lelaki dan perempuan lagi? Okay. Untuk pembiakan. <laughs> <Sukai> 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 Betul. Sangat sangat tepat. Okey. Begini. Waktu kita baca surah Yasin kan, kita pernah jumpa tak ayat yang Tuhan kata semua benda yang Allah cipta ni berpasang-pasangan. Ingat tak? Azwaj, perkataan Azwaj. Dalam surah Yasin, ayat nombor 36. Okey tulis dulu, ayat nombor 36, surah Yasin, muka surat 442 0442 ayat 36 surah yasin Allah ada guna perkataan azwaj saya nak kita nak dapatkan makna azwaja tu pada diri manusia tu Allah telah menciptakan kamu berpasang-pasangan tu kita nak kembang luaskan azwaja tu tengok ayat uh, nombor 36 surah yasin ayat dia ingat tak hafalkan surah yasin ni Subhanalladzi ah sambung khalaqal azwaja kullaha ha tengok ada perkataan kullaha Allah Taala kata apa Maha suci Tuhan yang telah menciptakan semuanya berpasangan semua kata Allah yang Allah cipta dekat alam semesta ni semua berpasangan Siapa di antara makhluk yang berpasangan itu suraya Yasin sebut. Contoh dia mimmatumbitul adu ada pasangan yang ditumbuhkan oleh apa? Oleh uh, o, uh, oleh bumi. Maksudnya tumbuh-tumbuhan tu pun ada pasangannya. Siapa lagi yang ada pasangan? Wa min afuthihim daripada diri mereka sendiri. Ha. diri mereka sendiri inilah ayat yang sedang kita belajar dalam surah An-Naba ni. Kan Allah kata, wa khalaqunakum azwaja dan telah menciptakan kamu berpasang-pasangan sama macam ayat 36 itu Allah kata wa fi wa min anfusihim. Lepas tu ada satu lagi makhluk. Ya Allah kata apa? Dekat surah Yasin tu wa mimma la ya'lamun ataupun daripada apa yang mereka tak tahu Tuhan nak beritahu kata apa Tuhan kata semua makhluk yang Allah ciptakan berpasangan tumbuhan ada pasangan dia diri kamu pun ada pasangannya dan yang lain-lain yang korang semua sebenarnya tak tahu kata Allah Okey, jadi untuk mendapatkan maklumat apa masuk Allah menceritakan kita berpasang-pasangan ni seperti yang disebut tadi itulah. Berpasangan tu bukan bermaksud mesti mesti kena ada suami, Mesti ada suami isteri tidak. Berpasangan tu maksudnya apa? Ada yang perempuan, ada yang lelaki, ada yang apa? Yang sakit, ada yang sehat, ada yang macam-macam. Ah, ada dunia, ada akhirat, ada ada bumi, ada langit, ada kaya, ada miskin. Apa lagi? Ada positif, ada negatif. Ada syurga, ada neraka. Ha, dia pasangan dua. Tapi dekat sini dia fokus kepada apa? Dia fokus kepada manu manusia berpasangan-pasangan tadi tu. Okey. Isunya adalah okey, isunya adalah apa apa rele apa menyebutkan Allah ciptakan manusia ini berpasang-pasangan tu cara berpasangan tu sebenarnya apa kaitan nak membuktikan Allah boleh hidupkan kembali manusia tu uh, jelas dia tak soalan dia, saya satu dia, ha. dia Allah nak apa yang yang Isa tu Allah aja hmm, hmm. betul yang Isa tu adalah Allah betul okey Allah kat, nak beritahu kalau Allah hidup nanti kalau Allah nak hidupkan semula tu macam kita ni kisah kiamat. Jadi dekat kiamat itu ada pasangan dia neraka, pasangan dia syurga. Boleh dikaitkan tapi kita nak linkkan tadi kak dengan a uh, membukti ingat kan tujuan surah ya, tujuan surah An-Naba adalah untuk bukti Allah Taala boleh menghidupkan orang yang telah mati. Okay, kenapa disebutkan Allah menciptakan kamu berpasangan kalau Allah mencipta kan bermakna kalau Allah tak cipta ada tak kita ada tak yang kom tadi tu kita tak ada tak ada tak ada ah ha, betul sebenarnya Allah nak kata kami telah menciptakan kamu membawa maksud Tuhan nak kata sebelum ini kamu enggak wujud. Jadi kami telah menciptakan kamu maknanya Tuhan nak kata kami telah mewujudkan kamu daripada tiada kepada ada minal adam kepada wujud. Tapi cara Allah wujudkan kita tu pula dalam bentuk berpasang pasangan. Okey, nampak perkaitan dia? Sebab tu kalau ingat, apabila Allah cipta je, maknanya mesti ada pencipta, ada yang dicipta. Maknanya sesuatu yang dicipta oleh Allah, dia mesti sebelum itu pernah tiada. Okey, dah jelas kat situ. Boleh, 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 boleh faham ya? Dia punya alasannya. Okey. Boleh, boleh, boleh faham ya? Okey sebenarnya bukti yang ketiga ni dia sama tekniknya Allah pernah gunakan pada surah Yasin. Kita guna ke surah Yasin sebab apa? Sebab surah Yasin surah yang sama tujuan dia. Sama-sama dekat. Dia ada kedekatan dia. Okey, contoh dari surah Yasin ya. Okey. Buka balik uh, Surah nombor 3.6. Kita tengok dekat ayat ni. Ayat yang Allah ciptakan manusia tu. Mm -hmm -hmm. Ayat nombor... Nombor berapa? 79. Surah Yasin. Ha. Ingat tak ayat tu? Ayat yang Allah kata apa? Ingat ayat Allah kata. Qul yuhyiha alladhi al shaqah awalamra allah kata apa pada ayat nombor 79 allah t'ala Ta kata pada ayat nombor 79 allah kata kepada allah Ta'ala minta nabi jawab orang yang tak percaya kalau tulang-tulang dah hancur boleh allah boleh hidupkan balik allah kata okey Jawapannya adalah allah Ta'ala kata katakanlah tulang-tulang yang hancur itu akan dihidupkan oleh Tuhan yang telah menciptakannya pada awal kejadian. Maknanya Allah nak kata, Allah nak kata, kalau apa semua ragu-ragu, kan? Allah itu berkuasa untuk menghidupkan balik manusia yang telah mati itu. Allah Taala kata apa? La, yang menciptakan tulang itu awal-awal sebelum ni tak ada tulang sebab kalau nak cerita manusia perlu ada tulang belulang. Jadi pencipta tulang itu buat kali pertama pencipta itulah yang akan menghidupkan kembali setelah mati itu yang Tuhan kata kami telah menciptakan kamu berpasangan Tuhan nak kata juga yang menciptakan kamu yang asalnya tiada yang asalnya tiada Tuhan yang ciptakan kamu itulah yang akan menghidupkan kamu kembali Sebab apa tu tuan-tuan perempuan? ingat lagi kita belajar sebelum ni okey contohnya macam ni okey dia punya ada punya dia punya, dia punya uh, hikmah dia begini okey antara ya antara menciptakan yang manusia yang tiada kepada ada dengan menghidupkan manusia yang dah mati mana lebih susah mana lebih berat faham tak soalannya faham Kepada tiada kepada ada okey macam ni maksudnya kita nanti kalau mati hidup semula kita ni orang baru ke pakai daging baru ke tulang baru ke jasad baru ke roh baru ke atau atau yang sama mula-mula Allah cipta kita dulu yang sama lah ustaz sama ha tentu yang sama kan maknanya maknanya yang paling susah waktu nak mula-mula cipta kita lah tak kan kita tak ada badan, tak ada mata, tak ada tangan, tak ada tulang tu. Betul tak? Itulah sebenarnya yang lebih susah daripada nak hidupkan kembali saja. Allah bukan cipta, Allah bukan cipta tulang baru. Allah Allah bukan buat roh baru, roh sama, badan sama. Betul tak? Jadi, Allah nak kata sebab sebab sekarang ni perbincangan dia, mereka macam ragu rasa mustahil kalau dah mati boleh hidup balik jadi Tuhan nak kata kat kata kat mereka lah yang kau rasa sangsi sangat tu kenapa Tuhan yang ciptakan kau berpesangan tu dialah yang akan hidup kau kembali ha jadi itulah dia punya hikmahnya faham taknya ah ha, betul dah ada pattern senang nak cipta betul ke ah ha, maksudnya Allah cuma apa? Cantumkan balik je. Tulang-tulang kita hancur kan? Allah cantumkan je balik. Ruh kita terkeluar tu masukkan je balik. Berbeza dengan mula-mula nak buat kita dulu. Betul tak? nak ciptakan air mani, lepas tu jadi seketul darah, lepas tu seketul daging, lepas tu jadikan tulang, lepas tu balut tulang tu. Sebenarnya bagi Allah, tidak ada sedikit pun Maha Suci Allah ya daripada sifat lemah, sifat kurang tak ada. Cuma nak bagi manusia ni fikir, ha, nak bagi manusia ni fikir, <laughs> betul tak? Fikir bahawasanya, bahawasanya apa? Bahawasanya itulah tadi tu bahawasanya. Betul tak? Okay. Boleh faham tak Nia? Allah SWT okay. Jelas ya? Jelas ya? Uh, Petang-petang ni saya nak kena uh, Macam nak kena Deras sikit <laughs> Allah SWT Okay, kalau dah jelas Kalau jelas kan? Mari kita jelaskan lagi Ada waktu lagi tak Kak? Banyak so, waktu lagi 5, kan? Ada, ada lima minit ke ya, Ustaz? Oh, awak start je Kak. Kita masih jam, <laughs> kan? Uh, sejam kan? Ah sejam. Okey, okey, okay, Kak, Kak. Sikit lagi Kak ya. Sikit lagi, sikit lagi. Kita ambil satu lagi boleh? Ya? Ayat nombor... Ayat nombor... Sembilan. Okey, ayat nombor sembilan jadi bukti yang keberapa? Bukti yang keempat kan? Betul Ustaz, bukti keempat. Okey, eh. Tengok Itu. ya. Ah, Okey. Dia seronok belajar ni kalau kita boleh kita boleh macam perhaluskan. Okey, tengok ya, dia punya surah ayat eh. Okey. Eh, naumakum subata. Allah telah jadi, Allah kata dan kami telah jadikan naumakum tidur kamu subata. Subata tu terjemah sebagai apa? Sebagai istri istirahat. Istirahat. Okey. Allah nak kata, Allah nak kata nak tahu tak bukti Allah boleh menghidupkan orang yang dah mati tu bukti nombor empat tu yang kamu duk tidur tiap-tiap malam tu. Yang tidur tu fungsinya untuk merehatkan kamu. Itulah bukti kiamat boleh berlaku mungkin kita macam dengar tu macam apa pula reason apa apa alasan macam apa kena tidur tu dengan nak membuktikan Allah itu boleh menghidupkan orang yang dah mati saya rasa tetap boleh jawab ke apa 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 connection dia dengan membuktikan orang orang yang mati boleh hidup balik apa kaitan tidur tidur, tidur tu kan mati dari tidur boleh bangun jadi kita bangun balik aa, Dia mati kecil lah Ah, Okay Alhamdulillah semua jawab tepat Sebab kita semua tahu Tidur Umpama ma, Mati Betul tak? Tidur Umpama Mati Jadi Allah nak kata Allah nak kata Ampa yang tidur ni tiap-tiap malam tu Umpama Ampa mati Lepas tu ampa ampa mati. Okay Buka, uh, tidur ampa mati macam mana aku? Ah lah, Tidur tu umpama mati. Lepas tu pula ampa tu mati, tidur tu pula Allah kata sebagai subata, sebagai istirahat. Okey, sebagai istirahat. Okey. Okay uh, okey apa kaitan dia? Kaitan yang tadi itulah tidur tu pun mati. Lepas tu pula kalau kita tidur kita boleh buat apa? Tak sedar apa ha? ustaz? Kita tak sedar apa-apa. Kita tak buat apa-apa. Kita tak tahu tangan kita menggaru ke mana, betul tak ni kau kita ni ni kau apa? Keluarkan bunyi apa? Betul. Okey. Sebenarnya juga Allah Taala nak kata pada kita bahawa kenapa kita perlu tidur? Kenapa kita tidur? Kenapa kita perlu tidur? Untuk, untuk rehat buatkan. lah, untuk berehat, untuk uh, uh, berehat. Uh, untuk kita dapat tenaga. Betul tak menunjukkan bahawa kita ni le lemah. Lemak. Allah tu he hebat. Okay. Hmm, perkaitan yang lain adalah begini. Hmm, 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 hmm. Okay betul. Perkaitan yang lain adalah yang, yang pertama tadi lebih jelas lah sebab uh, Orang mati Umpama dia, uh, orang tidur Umpama dia mati, lepas tu kan dia bangun balik kan ha, Itu menunjukkan bahawa Macam itulah Allah boleh buat Orang yang dah mati Boleh hidup kembali Dan kita pun tahu Kalau mati, roh kita keluar ke tak keluar Roh kita kalau kita tidur Ya yeah. uh, Roh kita keluar, cuma mimpi tak mimpi Saja tak roh kita keluar. Batu Nabi doa apa? Uh, sebab tu kalau tidur Nabi doa apa? Bismikallahumma ahya wa amut kan? Dengan nama engkau ya Allah aku hidup dan aku mati. Lepas Nabi bangun tidur Nabi doa apa? Alhamdulillah ladzi Alhamdulillah ladzi ahyana ba'dama amatana wa ilahin nusyur. Betul. Nabi kata segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku ahya min ba'dama amatana sepang mematikan. Maknanya tidur ini memang diperakui oleh orang-orang yang menentang yang tak percaya Allah boleh menghidupkan Tuhan kata apa? lah pada tidur aja. itulah bukti dia juga yang lain Okay. subata apa subata? subata tu istirahat kan? Okay. tambah sikit maklumat lanjut subata ni dia macam hari Sabtu Sabtu tu subata lah dia perkataan sebet sebet sebata Sabtu Okay. begini Subata ni dia maksud subata ni adalah asalnya maknanya apa al inqita'u min al harakah iaitu terputusnya daripada sebarang per, per pergerakan. Itu dipanggil subata. Bahasa mudah kita kita terjemah dia istirahatlah dalam bahasa kalau dihaluskan lagi umpama tuan kata kami jadikan tidur kamu itu tidak dapat berbuat apa-apa itulah mana subatah Ha, tapi nak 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 menunjukkan tidur itu diperlukan terjemah isti rehat. Tapi subata tu adalah adalah uh, keadaan yang kita terputus yang kita tak boleh nak buat apa-apa lagi pegang pergerakan. Maka kalau dia mengigau uh, mereka kalau dia dia mengigau dia dia tidur berjalan tu uh, dia bergerak. Ataupun keadaan dia tak tak, tak sedar. Sebab tu orang boleh apa-apa kan kita ketika kita tidur tidur sebab tidur itu dinamakan sebagai subat asbat okey terima kasih rahiman ni wa rahimakumullah saya rasa cukup sampai bukti yang keempat ini kita dapat mempelajari rupa rupanya selama ni kita tidur itulah bukti bahawa Allah boleh menjadikan datangnya hari hari kiamat okey minggu depan uh, minggu depan kita saya akan ulang sedikit dan bagi beberapa pengajaran Nanti kita nak bincangkan, uh, kita, saya akan pahleskan lagi. Ini macam tak seram pertama. Nanti minggu depan saya akan sedikit ulang, tapi untuk kehalusan lagi. Contohnya, uh, kenapa? Apa perbezaan kalau Allah guna Ja'ala Ja'alna dengan Allah guna khalaq uh, khalaqna? Apa beza kalau Allah guna ja'alna, kami telah jadikan dengan perkataan khalaqanakum, kami telah menciptakan. Dua-dua sama. Khalaqa ada beza dengan ja'ala. Ha. Di sebalik Allah, sebab dalam ayat tadi kita belajarkan Allah kata, alam naja'alil al. Allah guna ja'ala juga. Tapi kenapa ketika cerita manusia, Allah guna khalaqa. Khalaqa. Ha, ini kita akan bincang pada minggu hadapan. Sebab minggu yang yang pertama ni kita ambil dulu tafsiran ayat, kita cuba kaitkan daripada satu ayat kepada satu ayat, lepas tu kita mesti kena kaitkan dengan tujuan bagi surah An-Naba. Lepas tu kita belajar dulu tujuan surah An-Naba tu supaya kita dapat mengetahui bahawa ayat ini disusun penyebutan maklumat-maklumat ini sebenarnya dia memang pergi kepada objektif surah tu. Lepas tu saya tanya tadi, apa justifikasi dia, apa hikmah. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala, mesti Allah Ta'ala itu, kita tahu Allah ni kan ma'al hakim, betul tak? Tidak ada suatu ayat di dalam Al-Quran yang Allah letakkan pada setiap surah yang ia tak ada kaitan. Tidak ada. Kerana Allah tu bersifat Al-Hakim. Baik, kita dalam rupa rahimah ni. Wa rahimakumullah. Ada sebarang persoalan. Ada sebarang pertanyaan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Cik Din. Nak tanya Ustaz, minggu lepas Ustaz kata uh, Juzuk Amal ni semua ada 37 surah. Betul, salah kan? Uh. Uh, tak okay, betul 37 surah tapi okay. ustaz kata uh, daripada 37 tu hanya dua saja uh, madaniyah madaniyah hmm, hmm, hmm. tapi saya cek banyak kitab dia kata tiga sebenarnya tiga tu surah apa satu lagi satu lagi zalzalah okey zalzalah ni saya sebut dua tu surah apa surah a uh, bainah dan surah an-nasr Ya, yeah, sebab apa? Sebab Zalzalah ni dia ada perselisihan hilaf lah. Ha ada khilaf. Hmm. Tapi kalau nasru surah nasru dengan al-bayyinah tak ada khilaf. Sebab memang ceritanya dia begini. Dalam surah zalzalah tu dia berbeza pada ulama berbeza macam ni tahu nak menentukan dia Madani atau Makkiyah kerana inti parti surah zalzalah pasal apa? Pasal kiamat. kiamat. Ha kiamat. Sedangkan kita belajar konteks perbincangan ayat-ayat sebelum hijrah makiyah dia adalah tentang tentang kiamat dia tentang salah satu rukun iman tentang akidah ha, jadi itu yang berlaku perbezaan ha, ada setengah buku dia kata tiga saya tahu dia masukkan surah zalzalah tapi kita boleh jawab ia masih lagi diperdebatkan oleh para ulama tetapi kalau surah bayinah Ha, ada sebut orang yahudi semua tu oh memang dekat memang selepas hijrah. Kalau surah idza ja anasrulllah dia berlaku selepas pembukaan kota Mekah. Ah ha, memang dia rujuk kepada selepas hijrah. Tapi zalzalah dia ada perbincangan. Ha, tapi apa yang cik dia esok tu memang betul. Ada yang kata tiga tapi saya tak masukkan tiga kerana azzalzalah masih lagi dalam perbincangan di kalangan para ulama tafsir. Wallahu taala aalam. Terima kasih ustaz. Ah sama-sama kasih cikdin. Uh, sebab dalam Quran kau pun dia tulis surah Madaniyah ni sebenarnya az-zallal ni rupanya masih ada masih lah yang ni ustaz. Ya, yeah, dia begini oh, ya. Yeah. Yeah. Uh, uh, penentuan sama ada surah tu atau Madaniyah ia ada beberapa maksudnya ada yang disepakati ada yang tak disepakati. Ha, jadi surah-surah yang tak disepakati itulah salah satu daripada adalah zadalah bukan tan saja ada juga surah yang lain. Maka okay, wallahu taala alam itu bacaan yang saya temukan dapatan dalam kitab-kitab ulumul Quran memang sebut macam itu. Ada surah yang para ulama sepakat Madaniyah, ada surah yang ulama sepakat dia adalah uh, dia adalah Makkiyah. Dan ada surah-surah yang masih dalam perbincangan termasuk surah Al-Fatihah. Ha surah Fatihah tu pun khilaf tu. Surah Fatihah. Ada yang kata Madaniyah, ada yang kata Makkiyah, ada yang kata turun dua kali pun ada. Sekali dekat sebelum hijrah, sekali selepas hijrah. Wallahu ta'ala a'lam. Okey, ada soalan? Kalau tiada kita berhenti dengan kadar ini. Cuma tak sempat lagi pengajaran. Pengajaran ni sebenarnya uh, dia mudah je, sebab daripada ayat tu dia dia pengajaran yang direct daripada ayat tu kita boleh ambil. Kan contohnya, contohnya kita kata uh, bumi ini Allah ciptakan sebagai hamparan. Itu pengajaran dia. Ha. Bumi, gunung ganang, Allah jadikan sebagai pasak. Dia ambil tu direct pada ayat tu. Ha, tapi insyaAllah nanti kita kongsikan jugalah. Insya Allah. Okey, kalau ada mana-mana pengajaran yang berbentuk tersirat, boleh kita kongsikan sama-sama. Tak bisinya maklumat tu daripada saya. Saya pun belajar juga. Tetap pun belajar juga. Kita sama-sama ambil manfaat. Wallahu ta'ala alam. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah sebenarnya bukti-bukti yang ayat Allah kemukakan ni memang jelas depan mata kita. Allah nak bagi tahu sebenarnya. Sebab kalau kata-kata orang yang membaca ni tak nampak lagi. Tak tahu nak cakap macam mana lah sebab benda tu jelas. Terutama Betul. tentang perpasangan-pasangan. Tentang apa yang kita tidur tu memang sangat jelas dah bukti yang Allah nak kemukakan. Hmm. Uh, Alhamdulillah ustaz dekat FB pun tak ada soalan apa. Uh, kita akhiri dengan tasbih kafarah dan surah al Subhanallah walhamdulillah ya. wala ilaha illallah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kasi semua start nak keluar ah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum ama